Dalam One Piece chapter 1108 yang lepas, kita telah ditunjukkan dengan adegan Van Ogre dan Katarina Devon yang mula bersetuju untuk membawa Karibu berjumpa Blackbeard setelah mendengar penjelasan daripada Karibu. Lalu kita juga dapat melihat adegan di mana Satan yang muncul kembali, tapi kali ini dalam form terbaharunya, dan dia telah menyerang Luffy, Sanji dan Vegapunk. Luffy mampu mengelak serangan tersebut dan meminta Sanji untuk membawa Vegapunk melarikan diri. Tapi ternyata keadaan itu diganggu oleh Kizaru dan Kizaru mampu menyerang Vegapunk sehingga menembusi tubuh Vegapunk. Kerana itulah Awa Monkey di Luffy telah menjadi sangat serius, dan setelah itu kita dapat melihat dia mampu menggenggam Sanji Garcia, Satan dan Admiral Borsellino Kizaru secara serentak. Bahkan tidak hanya itu, Dr. Vegapunk juga terlihat telah mula berkata-kata melalui satelitnya yang terpancar ke seluruh dunia One Piece. Dan tentunya kata-kata yang akan dikeluarkan oleh Vegapunk akan membuatkan dunia One Piece semakin huru-hara kerana segala kebenaran berkenaan world government akan dibongkarkan. Dan keepikan adegan ini diteruskan dalam chapter kali ini. Bahkan keadaan di hujung chapter ini sungguh mengerikan dan bakal mencetuskan peperangan yang sangat dahsyat. Jadi inilah dia review One Piece chapter 1109 Ikuto Yarodomo. Cerita dimulakan dengan menunjukkan satu siaran ulangan di antara Vegapunk dan Shaka telah berlaku. Pada awalnya Vegapunk mahu lakukan siaran secara langsung untuk menceritakan rahsia terbesar dunia ke setiap manusia. Tapi Shaka mengatakan yang itu tidak akan berkesan kerana mereka perlu mengira masa untuk mesej itu sampai ke setiap orang. Dan keadaan itu bakal menyebabkan beberapa masalah muncul seperti delay. Shaka berkata lagi, maklumat ini merupakan maklumat terpenting. Tentunya agensi-agensi tertentu tak akan biarkan ia semudahnya disebarkan begitu saja. Dan kerana ini mungkin akan ada sekatan atau sensor berlaku. Jadi Vegapunk pun bersetuju dengan kata-kata dan menanyakan pada Shaka, adakah Shaka ada cadangan yang lain? Kemudian panel menunjukkan beberapa Marine yang mula terkejut dan mengatakan dari mana siaran ini ditayangkan. Dan seorang Marine menjawab ianya datang dari transponder Snail dalam setiap kapal. Kerana itu terlihat beberapa Marine juga sangat cemas dan meminta untuk hentikan siaran tersebut. Namun tiada seorang pun Marine yang mampu menghentikannya. Kembali ke siaran tersebut, Shaka berkata, kita boleh membonceng dari koms trafik tentera laut. Dunia itu membolehkan kita memaksa penyiaran berterusan ke seluruh dunia dengan kekuatan isyarat kita pada tahap maksimum. Saya lihat itu akan membolehkan sesiapa sahaja yang mempunyai transponder Snail menerima mesej suara awal kita. Tetapi mereka masih memerlukan sedikit masa untuk menyediakan transponder Snail visual mereka. Masa untuk menetapkannya akan berbeza dari satu tempat ke satu tempat. Jadi kita perlu ambil selang 1 jam. Vegapunk menjawab, sejam? Itu terlalu panjang. Tidakkah kau sedar apa yang akan berlaku pada masa itu? Ada orang yang tidak akan berpuas hati apabila kita memulakan siaran ini. Mereka mungkin mencari cara untuk menamatkannya sebelum kita selesai. Jadi, mari kita tetapkan selang penyediaan kepada 10 minit. People of the world. Lalu kita ditunjukkan Luffy yang masih menggenggam Satan dan Kizaru sambil mendengar akan siaran tersebut. Pada waktu itu juga, Satan berkata dalam hatinya, apa yang kau plan untuk cakapkan ini, Vegapunk? Dan terlihat Nami, Usopp dan Chopper juga mula sedar yang kata-kata itu dari Vegapunk. Tak hanya itu, kita juga ditampilkan dengan Dory yang sangat semangat menghadapi Marine. Lalu panel juga menunjukkan Sanji masih meribakan Vegapunk yang masih tidak sadarkan diri. Dan Sanji berkata, itu suara kau kan, Vegapunk? Kemudian babak beralih ke tanah suci Marijoa. Terlihat salah seorang Gorosei telah berhubung dengan Satan dan menjerit, hey Satan, kau masih belum selesai dengan Vegapunk? Apa yang tak kena dengan siaran ini? Apa maksud semua ini? Satan menjawab, Kizaru sudah menembak cahayanya menembusi Vegapunk. Aku sendiri yang saksikan. Sepatutnya dia sudah pun mati. Gorosei yang lain menjawab, jadi ini mungkin mesej terakhir yang disetkan dalam dirinya. Dan apabila dia mati, siaran ini akan disebarkan. Topman Mercury berkata, jika kita mampu tentukan dari mana broadcast ini disiarkan, tentunya kita dapat menghentikannya. Shepard Jupiter berkata, hanya lokasi yang mungkin berkaitan dengan ini adalah Labor Stratum di Egghead, tetapi ia masih dilindungi dengan barrier darinya. Kemudian ternyata adegan itu tidak hanya tersebar di seluruh Egghead maupun Marijoa, bahkan ia juga tersebar di New World Dressrosa, di mana terlihat ramai penduduk di situ mula tidak sabar untuk mendengar maklumat dari Dr. Vegapunk, dan mereka terlihat mula bersedia dengan itu. Lalu terlihat Rebecca dan beberapa kenalan Luffy lain semuanya mula tertumpu pada skrin siaran yang menunjukkan paparan Dr. Vegapunk dan yang lain yang bersedia untuk membongkarkan segala-galanya. Dan panel juga menampilkan kawasan di East Blue, iaitu Fuchsia Village yang turut menerima
menerima siaran tersebut. Penduduk di situ pada mulanya menyangkakan yang mereka akan mendengar kabar tentang keburukan Luffy, tetapi ternyata bukan Luffy, tapi ia adalah Vegapunk. Dan panel juga menampilkan kawasan di Grand Line, yaitu Water 7 yang turut menerima siaran tersebut. Terlihat Presiden Iceberg di situ juga mula meminta seorang pembantu iaitu Alice untuk bersedia dengan skrin yang besar untuk memperlihatkan siaran tentang Vegapunk tersebut. Dan ini akan menyebabkan setiap orang yang ada di Water 7 juga akan mampu mengetahui maklumat tersebut kerana mereka menyangkakan maklumat kali ini tentunya lain daripada yang lain. Dan yang lebih epiknya, tidak hanya kawasan-kawasan yang tadi, bahkan World Economic Journal juga menerima siaran tersebut, di mana terlihat Morgan, Wapol dan yang lain telah melihat ke arah siaran tersebut. Dan ternyata Vivi juga ada di situ dan menanyakan pada yang lain bagaimana keadaan Luffy dan yang lainnya. Lalu kita ditunjukkan kawasan di West Blue, kawasan di North Blue dan juga kawasan di South Blue yang menerima siaran tersebut. Dan mereka semua agak terkejut kerana orang yang akan menyampaikan message ini adalah Dr. Vegapunk, iaitu seseorang yang sangat berpengaruh di seluruh dunia One Piece kerana kejeniusannya. Dan kawasan terakhir yang ditunjukkan menerima maklumat ini adalah di Kamabaka Kingdom. Terlihat Ivankov agak terkejut dengan keadaan tersebut dan berkata, "Hey Vegapunk, adakah kau hilang akal untuk lakukan semua ini?" Dan kita juga ditunjukkan reaksi dari kru Revolutionary Army yang lain yang agak tidak sabar melihat wajah Vegapunk buat pertama kalinya. Dan yes, Monkey D. Dragon masih sama, di mana terlihat dia hanya terdiam, tapi kali ini reaksi mukanya agak serius. Dan adakah this is the time for Dragon untuk membuat kemunculannya? Apa kata masa raya kedua ke, raya ketiga ke atau seterusnya, korang try pakai baju raya bertemakan One Piece. Dan untuk menjayakan mimpi itu, jadi dekat sini Scoverto Hub ada mengeluarkan baju desain Gear 5 Nika, Roronoa Zoro, Monkey D. Dragon, Vinsmoke Sanji dan bertemakan Bounty. Dan diingatkan kelima-lima desain ini hanya tinggal beberapa puluh helai sahaja lagi guys. Lepas ni janganlah nak nangis di bucu katil kerana kelima-lima desain ini tak akan di restock lagi. Dan korang jangan risau, kualiti kain yang kami sediakan memang berkualiti dan puas hati kerana ia diperbuat dari kain lycra. Jadi ayo guys, dapatkan segera untuk merealisasikan diri korang sebagai fans One Piece dan penggemar Kimi Scoverto. Jadi hubungi nombor yang tertera di bawah untuk dapatkan baju ini secepat yang mungkin. Eko Yarono. Kembali ke adegan yang bakal memberikan hype yang sangat dimahukan kita semua, di mana kita ditunjukkan awal bakal Senchu Monkey D. Luffy yang terlihat sangat berkeyakinan dan berkata sepertinya, "Tumbukan aku tidak memberikan kesan kepada kau." Lalu terlihat Shinji Garcia Satan dan Admiral Kizaru yang mula membalas serangan kepada Luffy. Kizaru telah memberikan satu serangan cahaya dari matanya kepada Luffy, namun ternyata Awan Nika mampu mengelak serangan tersebut dan dia mula menggerakkan kedua-dua tangannya kembali dan berkata, "Hei kau berdua, aku tidak akan biarkan kau berdua lari dari sini sehinggalah nakama-nakamaku keluar dari sini. Gomu Gomu no Booming Dawn Symbol." Dan panel seterusnya menunjukkan satu scene yang sungguh epic, di mana seseorang yang sangat dihormati yaitu Gorosei Satan dan seseorang yang mempunyai pangkat Admiral Marine telah ditampa atau dihentam oleh Our Joy Boy seperti dua ekor nyamuk yang sangat lemah. Bahkan tidak hanya itu, setelah itu kita dapat melihat akibat serangan dari teknik terbaru Luffy itu. Saint Satan dan Borsalino Kizaru terlihat telah menjadi seperti lempeng atau roti canai, dan ini sungguh memalukan untuk watak yang sangat dihormati seperti dua karakter ini. Tidak terhenti di situ, Luffy juga telah menjadikan mereka berdua seperti permainannya, di mana terlihat di panel seterusnya Luffy telah memusing-musingkan Satan dan Kizaru hanya dengan satu jari di kedua-dua tangannya. Dan adegan ini terlihat seperti seorang mamak yang sedang membuat roti canai, dan ini sungguh mengasyikkan dan luar biasa. Dan Luffy berkata, "Sejak kamu berdua terlihat makin bagus, jadi aku akan terbangkan kamu berdua untuk kebaikan kamu." Lalu kita dapat melihat Kizaru telah terlempar mendarat di sebuah kapal marine, sehingga kan kapal itu pun terlihat musnah akibat keadaan tersebut. Dan situasi itu juga disaksikan oleh beberapa marine di situ. Dan Luffy masih sama, dia terlihat sangat gembira pada ketika itu. Namun tiba-tiba terlihat seseorang telah kembali berputar ke arah Luffy, dan ternyata orang itu adalah Shinji Garcia Satan. Jadi Luffy terkejut dengan keadaan tersebut sehingga terkeluar biji matanya. Dan Luffy berkata, "Apa yang aku perlu lakukan supaya kau menyerah?" Dan ternyata
yang terlempar ke kapal Marine tadi hanya Admiral Kizaru sahaja, dan dijumpai oleh beberapa Marine di situ, dan mereka berkata, apa yang terjadi dengan dunia ini, dan menanyakan pada Kizaru, adakah Kizaru masih okey? Namun Kizaru tidak menjawabnya dan hanya terdiam sambil terlihat dia meletakkan tangan di atas dahinya seolah-olah dia kecewa dengan dirinya. Lalu kembali ke adegan pertarungan di mana di saat Sutton masih berpusing-pusing ke arah Luffy dan menyerang Luffy, tapi Luffy terlihat mampu elak serangan itu, dan tiba-tiba salah seorang Goroshi telah menghubungi dengannya dan berkata mereka sudah kesuntukan masa, kita tidak boleh biarkan Vegapunk untuk berkata-kata. Lalu panel juga menunjukkan seorang Giant yang berjaya membawa Bonnie dan yang lain mendekati kapal Giant, dan nampaknya mereka akan selamat, dan sekarang hanya menunggu bagaimana dengan keadaan Vegapunk dan yang lain. Dan kembali semula ke adegan perbualan Sutton dan Goroshi yang lain. Sutton berkata, aku perlu summon kamu semua ke sini. Seorang Goroshi menjawab, itu idea yang bagus. Dan tanpa diduga, tiba-tiba ada satu kilat hitam yang telah memancarkan ke dataran Egghead Island, dan keadaan itu sangat mengejutkan setiap Marine yang berada berhampiran di situ. Dan panel seterusnya telah menampilkan satu adegan yang bakal mencetuskan peperangan terbesar di Egghead Island ini, atau lebih tepatnya peperangan yang bakal melebihi perang Marineford, kerana kali ini kita dapat melihat di satu double page di mana 4 lagi Goroshi, yaitu Topman Mercury, Shepard Jupiter, Ethan Baron, Venus Sujuro, dan Marcus Mars, yang nampaknya mereka lah yang disummon ke Egghead Island. Dan tidak hanya itu, yang lebih mengerikan lagi adalah terlihat seolah-olah mereka semua datang dengan form yang baharu seperti wujud Saint Garcia Sutton. Luffy yang melihat keadaan itu sangat terkejut dan mengeluarkan biji matanya sekali lagi, dan Sanji juga berkata, apakah yang akan berlaku? Terlihat ianya sama seperti awal kemunculan labah-labah jahat itu, dan ini bermakna peperangan fasa yang baru nampaknya baru sahaja bermula, kerana kelima-lima orang yang sangat dihormati kerajaan dunia maupun Marine telah pun melibatkan diri dalam pertempuran di Egghead Island, dan chapter pun tamat dan minggu depan break. Jadi kita kena tunggu 2 minggu lagi untuk menantikan lanjutan cerita yang seterusnya, dan harapnya korang stay tune dengan analisis, teori, preview dan konten-konten seterusnya dari Kimis Coverto. Jadi setakat itu sahaja perkongsian aku di video kali ini. And gang, before I end, sedikit renungan. Persekitaran yang kita hidup sekarang ini hanya akan diubah dengan contoh, bukan dengan pendapat. Jangan biarkan orang lain menentukan hidup kita. Kadang-kadang kehadiran seseorang mampu memberikan peluang yang lebih baik dalam kehidupan kita. Namun kadang-kadang ketiadaan seseorang juga mampu memberikan perkara yang sama. Ribut memusnahkan pohon, namun dengan ribut jugalah menguatkan akar sesuatu pohon. Perkara yang sentiasa akan bermain di fikiran kita adalah perkara yang belum hati kita dapat padamkan. Hati adalah sesuatu yang liar, disebabkan itulah rusuk menjadi pagarnya. Hati mendorong kita untuk berkeinginan, akal akan bantu untuk fikirkan solusinya. Jatuh adalah sesuatu yang biasa, namun bangkit adalah sesuatu yang luar biasa. Jatuh adalah sesuatu yang tidak dapat kita elakkan, namun bangkit semula adalah pilihan. Jadikan diri kita sebagai contoh, sehingga bukan sahaja tutur pendapat kita, bahkan setiap duduk bangun kita menjadi inspirasi. Tak semua akan bantu kita saat kita di bawah, namun jangan jadikan itu alasan untuk kita tidak membantu orang lain yang lebih bawah dari kita. Jadikan cabaran sebagai penguat keputusan dan tindakan, dan bukan sebagai alasan dan penyerahan. And until then my gang, there is no God except Allah. Assalamualaikum warahmatullahi